Ustaz Ibrahim tahu. Makanya saya senang banget nyampe sini, saya senang banget ketemu Ustaz Ibrahim. Ustaz Ibrahim ini sahabat saya, belajar dulu di Hadramaut. Saya kenal beliau, Masya Allah, beliau barokahnya luar biasa ini. Beliau berkhidmat sama Habib Zain bin Sumay, berkhidmat sama Habib Salim Asy-Syatri, ngaji dengan guru Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid. Barokahnya luar biasa. Makanya saya cuma pesan mas satu. Satu aja pesan saya. Kalau yang lain dilupain enggak apa-apa. Jangan pernah tinggalin Ustaz Ibrahim, ngaji dan barokah beliau luar biasa. Insyaallah semua yang hadir yang ngaji sama beliau dapat barokahnya. Tapi boleh Bapak tanya, Ibu tanya, semua yang hadir di sini atau yang menyimak boleh tanya sama Ustaz Ibrahim, bagaimana keadaan kota tadi? Kita sering-sering dengar cerita Yaman-Yaman. Sekarang Yaman genting, perang dan lain sebagainya. Yaman selatan, Yaman utara dan lain sebagainya. Tapi gimana kota Tarim? Kota Tarim seakan-akan tidak ada perangnya. Mereka hidup damai. Kenapa enggak pusing-pusing?